Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi serta pegawai dan hadirin kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dan rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian. Pada malam ini kita sambung tadabbur kita daripada surah Al-Anfal. Oleh kerana kita berhenti 2-3 minggu, jadi kita ulang kaji sedikit ayat-ayat yang sebelum kita sambung pada ayat yang kita berhenti sebelum ini. Sebelum ini, tuan-tuan sekalian, kita telah pun memerhatikan kandungan awal surah ini, iaitu daripada ayat yang pertama hingga ayat yang keempat. Di awal surah Al-Anfal, sebagaimana kita sebut sebelum ini, iaitulah memberi maksud al-ghanaim, iaitu harta rampasan perang. Walaupun dari segi bahasa, Al-Anfal itu bermakna tambahan, sebagaimana salat sunat disebut dengan salatun nafilah, salat tambahan, nafilah. Jamak dia nawafil, salat tambahan, iaitu tambahan daripada salat fardu. Jadi kenapa harta rampasan perang disebut dengan Al-Anfal, tambahan? Karena dia bukan matlamat, dia bukan matlamat utama daripada jihad ataupun al-qital fisabilillah. Tujuan utama peperangan, sebagaimana Nabi SAW menyebutkan dalam hadis, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulia fahuwa fisabilillah. Barang siapa yang berperang untuk menjadikan agama Allah sebagai agama yang paling tinggi, maka dialah berada di jalan Allah. Jadi tujuan peperangan dalam Islam bukan untuk balas dendam, bukan untuk menakluk, bukan untuk meraih harta rampasan perang, tapi tujuan utamanya adalah untuk menegakkan, martabatkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jika benar dapat harta rampasan perang, itu tambahan, bonus, tak boleh jadikan sebagai matlamat. Berlaku surah Al-Anfal ini menceritakan tentang peperangan Uhud, peperangan Badar. Dalam peperangan Badar, tentera Islam diberi kemenangan oleh Allah. Maka berlaku sedikit krisis berhubung dengan harta rampasan perang. Jadi bagaimana nak diagihkan dan sebagainya. Yas'alunaka 'anil anfal, mereka bertanya kamu wahai Muhammad berkenaan dengan al-ghanaim, harta rampasan perang pada ketika peperangan Badar. Qulillahul anfal, qulil anfalu lillahi war rasul. Jawab kepada mereka wahai Muhammad, bahwasanya urusan ketetapan tentang harta rampasan perang itu adalah kembali kepada Allah dan Rasul, di mana Allah menyerahkan kepada Rasul untuk yatawalla qismataha bi amri rabbih, untuk menguruskan pembahagiannya dengan perintah ataupun ketetapan daripada Allah. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum, maka bertakwalah kamu kepada Allah dan damaikanlah hubungan sesama kamu. Wa aslihu, dan perbaikilah, jangan kamu bergaduh dengan sebab harta rampasan perang tersebut. Fattaqullaha, bertakwalah, maka bertakwalah kamu kepada Allah dengan melaksanakan ketetapan Allah. Wa aslihu, dan perbaikilah dzata bainikum, hubungan sesama kamu. Wa ati'ullaha wa rasulah, dan taatlah kamu sekalian kepada Allah dan Rasulnya, in kuntum mu'minin, jika adalah kamu orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, daripada ayat ini kita dapat memahami bahawa perkara yang pertama sekali, hendaklah setiap dari kita ini bersedia untuk mematuhi perintah Allah, walaupun
dalam perkara yang bercanggah dengan keinginan ataupun kehendak diri kita sendiri. Itu yang pertama. Yang keduanya, dengan mematuhi perintah Allah itulah akan mengekalkan perdamaian sama kita, dan tidak boleh kita mengikut nafsu sehingga akan kita mengapi-apikan perbalahan, walaupun dengan alasan agama. Sebaliknya, semua daripada kita ini mesti merujuk kepada kitab Allah dan juga sunnah Rasulullah, dan sekaligus akan meleraikan perbalahan. Dan tanda iman ialah taat kepada Allah. Jadi sebab tu Nabi Allah Ta'ala sebut di sini, wa ati'ullah wa rasulah, dan taatilah Allah dan Rasul jika kamu beriman. Jadi menggambarkan, menunjukkan bahwasanya kalau orang yang tidak bersedia mentaati Allah dan Rasul, makna tidak sempurna iman. Itu menunjukkan lemahnya iman yang ada dalam hati dia. Innamal mu'minuna allazina, sesungguhnya orang beriman itu ialah orang-orang yang idza dzukirallahu, apabila disebut nama Allah, wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka. Dan daripada hati ini akan terjelma kepada tubuh. Jadi bila hati gemetar, takut pada Allah, maka akan lahirlah dipanggil tindak tanduk, tingkah laku yang taat kepada Allah Ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh, dan apabila dibacakan, ini orang beriman, selain daripada gemetar hati mereka apabila disebut nama Allah, apabila dibacakan kepada mereka ayatuhu, ayat-ayat Allah, yakni Al-Quran, zadatuhum imana, akan ayat-ayat itu akan menambahkan kepada mereka keimanan. Jadi bukan semakin berkurang. Orang munafik, bila dibaca ayat Allah, maka mereka semakin menimbulkan penyakit dalam hati mereka. Ada orang beriman, adapun orang beriman, apabila setiap kali turun ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, akan semakin mengukuhkan iman mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Jadi sebab itu tawakal itu dalam Muslim. Tawakal dengan ibadat kita, dengan buat saja segala perintah Allah, kemudian serah kepada Allah. Nanti Allah Ta'ala akan beri pertolongan kepada kita. Alladzina yuqimunas salat, orang-orang beriman juga adalah mereka yang mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan daripada harta yang kami beri rezeki kepada mereka, yunfiqun, mereka menginfakkan, menafkahkan. Menginfakkan, yakni mereka belanjakan kepada perbelanjaan mengikut perintah Allah Ta'ala, bermula dengan yang wajib, iaitu harta yang wajib dinafkahkan kerana Allah, iaitu zakat, dan juga harta yang wajib diinfakkan, wajib juga, tapi untuk manusia, iaitu untuk nafkah keluarga dan sebagainya. Jadi setelah itu barulah pergi kepada infak yang sunat, sedekah, wakaf dan sebagainya. Ulaika humul mu'min haqqan, mereka itulah yang merupakan orang-orang yang beriman haqqan, dengan sebenar-benarnya, yang benar-benar beriman kepada Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, iman dalam Al-Quran hadis bukan sahaja keyakinan. Iman dalam Quran hadis dia merangkumi juga amalan. Kita dapati di sini ni ada Allah Ta'ala sebut sembahyang, sebut zakat, dan sebelum itu Allah Ta'ala sebut tentang al-khawf, takut. Jadi begitulah para ulama kita salafus salih ketika menguraikan tentang iman, mereka menyebutkan al-imanu at-tasdiq bil qalbi wal iqrar bil lisan wal amalu bil jawarih. Iman itu ialah membenarkan dengan hati, mengakui dengan lidah, dan juga beramal dengan anggota. Mereka itulah orang-orang yang beriman yang sebenar. Dalam hadis pula tuan-tuan, Nabi sebut al-iman bid'un wa sab'una syu'bah. Iman itu ada 70 cabang lebih. Adapun yang 6 itu rukun iman. Tapi orang Melayu ni dia kira iman rukun saja. Dia kira rukun iman saja, dia cabang iman dia tak parti. Sebab tu dia mengaku beriman tapi tak sembahyang, tak puasa, tak mengeluarkan zakat. Dia seronok kata dia orang Islam.
Hari raya dia sambut hari raya. Sembahyang fardu tak sembahyang, tapi sembahyang raya dia sembahyang. Itu yang pelik. Padahal sembahyang raya sunat saja. Dia menunjukkan bahawasanya dia beragama kerana masyarakat. Agama yang diakui oleh masyarakat. Fenomena dia panggil. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi sendiri sebut rukun iman 6, tapi cabang iman ada 70 lebih. Al-iman bid'un wa sab'una syu'bah. Iman ada 70 cabang lebih. A'laha qaulu la ilaha illallah. Cabang yang paling tinggi iaitu ucapan la ilaha illallah. Wa adnaha, dan cabang yang paling rendah imatatul adha 'anil tariq. Kamu membuang benda-benda yang boleh menyakiti orang lain daripada jalan. Buang sampah, buang apa-apa kayu daripada jalan. Walaupun kita nampak kita selamat, mungkin orang lain tak nampak nanti. Dia akan meredah, membahayakan dia dan sebagainya. Dia Nabi sebut tanda iman ialah di antaranya adalah membuang sesuatu yang menyakiti daripada jalan. Tapi orang kita ini dia yang buang apa jalan, bukan dia yang buang apa daripada jalan, tapi dia yang buang sampah di jalan. Kadang-kadang sampah dia duduk depan jalan, rumah depan jalan, sampah-sampah sarap dan sebagainya dia pergi lungguk tepi jalan. Elok rumah dia bersih, di jalan orang ramai tak bersih. Itu semua tanda kurang iman. Wal haya'u syu'batun minal iman. Dan malu itu adalah satu cabang daripada iman. Lahum darajatun inda rabbihim, untuk mereka darjat-darjat ketinggian di sisi Tuhan mereka. Ini untuk orang yang beriman yang sebenar-benarnya, Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan kepada mereka darjat dan ketinggian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa maghfiratun, dan Allah taala akan mengurniakan keampunan daripada dosa-dosa mereka. Wa rizqun karim, dan juga rezeki yang mulia ataupun yang berlimpah ruah. Kerana perkataan karim di antara nama Allah Al-Karim, iaitu yang mulia dan juga yang pemurah. Al-Karim, Tuhan yang maha mulia dan juga Tuhan yang maha pemurah, yang sentiasa melimpahkan rahmatnya kepada hamba-hamba yang beriman. Warizqun karim, tapi ulama tafsir menyebutkan di sini maksud rezeki yang melimpah yang mulia di sini iaitulah wal jannah, iaitulah syurga. Jadi tuan-tuan sekalian, 3 yang sedang menanti kita sebagai orang beriman, tapi dengan syarat beriman dengan sebenar-benar beriman, merangkumi akidah dan juga amalan. Yang pertama darjat ketinggian di sisi Allah, yang kedua keampunan, dan yang ketiganya rezeki yang mulia. Kama akhrajaka rabbuka, sebagaimana Tuhanmu telah mengeluarkan kamu min baitika, dari rumah kamu, bil haqqi, dengan kebenaran, yakni dengan wahyu. Jadi tuan-tuan sekalian, kama sebagaimana. Jadi sudah tentu sebelum tu ada ayat sebelum itu, iaitu sebagaimana Tuhan kamu yang meleraikan perbalahan sesama kamu dalam harta rampasan perang dengan menurunkan wahyu yang mengajar kamu bagaimana nak mengagihkan harta rampasan perang itu. Maka begitulah juga, sepertilah juga Tuhan kamulah juga yang telah mengeluarkan kamu daripada rumah kamu untuk hadir ke medan perang, bil haqqi, dengan wahyu, dengan perintah yang dia berikan kepada kamu. Ini bukan saya saja kamu yang nak keluar berperang. Jadi sebab bukan seronok-seronok yang nak perang. Rasulullah ini tuan-tuan sekalian, dia berperang bukan kerana seronok-seronok, bukan kerana nak balas dendam dan sebagainya, tidak. Allah Ta'ala yang mengeluarkan dia bil haqq, dengan hak. Sebagian ulama mentafsirkan bil haqqi, yakni dengan wahyu, dan sebagian ulama mentafsirkan bil haqqi, makna dengan tujuan yang benar. Tujuan yang benar iaitu martabatkan agama Allah Subhanahu wa taala.
Wa inna fariqan minal mu'minin, sekalipun sekelompok daripada orang beriman, lakarihun, benar-benar membenci untuk keluar berperang. Jadi tuan-tuan Islam, memanglah peperangan ini sesuatu yang tidak diminati oleh manusia, kerana dia boleh bawa pada maut. Perjalanan pula jauh. Pada zaman itu tuan-tuan sekalian, kelengkapan pun tidak cukup. Tapi bila Allah Ta'ala yang memerintahkan, ada manfaat, ada maslahat di sana. Di antaranya tuan-tuan sekalian, tidak ada jalan untuk kita martabatkan agama Allah Ta'ala melainkan perlu melalui kesusahan. Dia panggil jihad. Dan jihad ini ada ketikanya sampai tahap kita perlu mengorbankan diri kita sendiri. Mengorbankan diri kita sendiri. Yujadilunaka fil haqqi, mereka yang sebahagian daripada orang beriman membantah kamu wahai Muhammad fil haqqi, pada kebenaran itu, yakni perintah Allah Ta'ala supaya keluar berperang itu. Ba'dama tabayyana, setelah jelas bahwasanya kamu telah menyampaikan perintah Allah, bukan kamu yang perintah itu bukanlah sesuatu yang keluar daripada kamu semata-mata. Sebaliknya mereka sebagai orang beriman jelas tahu bahwasanya Allah SWT telah menurunkan perintah yang benar untuk kamu hadir ke medan perang. Namun mereka membenci dan mereka membantahi kamu. Bukan ini kaum munafik, tuan-tuan sekalian. Orang beriman, Allah Ta'ala sendiri mengaku fariqan minal mu'minin. Yang membantah itu adalah sebahagian daripada orang beriman. Mereka membantah itu bukan kerana mereka tidak yakin kepada Nabi SAW, tapi mereka mengisyorkan pilihan yang lain, pilihan yang lain daripada itu. Tapi Nabi sendiri, tuan-tuan sekalian, dia terpaksa melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mereka yang membantah kamu wahai Muhammad pada kebenaran, yakni peperangan yang telah nyata, yang telah jelas diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ka'annama yusaqu ilal maut. Mereka takut, mereka benci untuk menghadiri medan perang seolah-olah mereka diajak kepada kematian. Wahum yanzurun, dalam keadaan seolah mereka memerhati kematian itu di depan mata kepala mereka sendiri. Padahal tuan-tuan sekalian, menghadiri di medan perang ini belum tentu lagi akan mati. Dan begitu juga kalau tak hadir medan perang pun belum tentu akan hidup. Tak hadir medan perang belum tentu tak akan mati. Hadir medan perang belum tentu kita akan mati di sana. Tapi mereka ini bersungguh-sungguh membantah kamu, seolah-olah macam kalau hadir di medan perang itu mereka akan dibawa yusaquna, mereka dibawa, dihalau ke arah kematian dalam keadaan mereka memerhati kematian itu. Padahal tuan-tuan sekalian, kematian ini tidak ada siapa pun yang nampak. Orang yang duduk dalam negeri pun tak nampak, orang yang duduk di medan perang pun tak nampak. Jadi kerana itu ramai orang yang takut hadir di medan perang, tapi akhirnya mati juga. Dan ramai orang yang beria-ia dia nak mati syahid di medan perang, tapi Allah Ta'ala tak izin juga. Akhirnya umpama seperti mana Khalid bin Al-Walid. Dia ketika dia nak meninggal, dia menangis, dia teriak. Lalu orang kata, kenapa kamu menangis? Adakah kamu tidak redha untuk menempuhi kematian, padahal kamu sahabat Nabi? Kamu berperang dengan Nabi, berperang dengan Sayyidina Abu Bakar, berperang dengan Sayyidina Umar, semua jihad dia hadir. Lalu dia kata, aku menangis kerana setiap kali aku hadir peperangan, sama ada di zaman Nabi, di zaman Abu Bakar, zaman Umar, tidak ada yang aku harapkan melainkan aku mati di medan perang untuk mendapat pahala syahid. Tapi Allah Ta'ala mentakdirkan aku mati di atas tilam ini, di atas katil ini. Bila orang mandikan jenazahnya, ada lebih 80 kesan, dipanggil kesan tikaman, kesan panah
kesan pedang itu di tubuh dia. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan Allah Ta'ala sekalian. Pada ayat ini kita dapat faham bahawasanya apa yang Allah Ta'ala turunkan kepada Muhammad itu semua benar. Mesti kita yakin, pasti ada kebaikan, pasti akan membawa kita kepada kemenangan. Jadi kerana itu tak boleh kita nak bantah. Yang keduanya tuan-tuan sekalian, kita orang Islam ini tidak boleh kita terlalu takut pada kematian sehingga menggagalkan kita untuk melaksanakan perintah Allah Ta'ala, terutama sekali perintah jihad. Wa idh ya'idukumullahu, dan ingatlah tak kala Allah menjanjikan kepada kamu ihda ta'ifataini, salah satu daripada dua kelompok musuh. Satu kelompok, satu kumpulan dipanggil kumpulan dagang, dan satu lagi kumpulan perang. Annaha lakum, bahwasanya salah satu dari kelompok itu akan menjadi milik kamu. Kamu akan dapat menewaskannya. Wa tawadduna anna ghayra zati syaukati takunu lakum, dan kamu ingini bahwasanya kelompok yang tidak ada kekuatan itu, ghayra zati syaukah, yang tidak memiliki kekuatan itu akan menjadi milik kamu, iaitu kelompok dagang, kelompok perdagangan Abu Sufyan. Kamu tak menginginkan untuk berdepan, bertembung, kamu lebih menginginkan dari sudut kamu. Allah Ta'ala kata, ingatlah ketika Allah menjanjikan salah satu dari dua kelompok itu, sama ada kelompok dagang Abu Sufyan ataupun kelompok perang Abu Jahal. Kelompok mana pun salah satu, kamu akan tewaskan. Dan Allah Ta'ala tak kata dua-dua, salah satu. Dan kamu menginginkan yang lebih mudah dan lebih seronok, iaitu kelompok dagang. Kelompok dagang ni sikit. Abu Sufyan ni dia dalam perjalanan pulang daripada Syam, bawa balik barang perdagangan. Dan jumlah pun sikit, tak ramai. Jumlah tak ramai, senjata pun sikit-sikit lah orang pergi berdagang, bukan nak pergi perang. Tapi harta rampasan banyak. Kamu harapkan kamu akan bertembung dengan itulah. Wa tawadduna, tawadduna, turiduna, kamu ingini, anna ghayra, bahwasanya yang tidak dati syaukah, yang tidak memiliki, mana kelompok yang tidak memiliki asyaukah. Asyaukah makna al-quwah, kekuatan. Takunu lakum, yang menjadi milik kamu, mana yang dapat kamu, yang bertembung dan juga kamu akan tewaskan. Tapi wa yuridullah, Allah Ta'ala nak lain. Wa yuridullah ayyuhiqqal haqqa, tapi Allah Ta'ala ingin untuk menangkan kebenaran bikalimatih, dengan perintahnya atau dengan ketetapannya. Wa yaqta'a dabiral kafirin, dan Allah Ta'ala ingin untuk membinasakan, menghapuskan, membinasakan dabiral kafirin, keseluruhan orang kafir. Sebab itu dia tidak mentakdirkan kamu bertemu dengan kelompok dagang, tapi dia mentakdirkan kamu bertemu dengan kelompok perang. Kerana tuan-tuan sekalian, bila kamu bertemu dengan kelompok perang dan kamu dapat menewaskan mereka, bermakna itu menewaskan musuh. Menewaskan musuh, kerana yang hadir itu semuanya orang hebat-hebat. Abu Jahal, Abu Lahab, tuan-tuan sekalian, makna tentera-tentera kekuatan ni. Kalau kelompok dagang ni kalau ada kekuatan apa pun, kalau menang pun boleh hantar mesin perang, tapi kamu tidak menewaskan musuh. Jadi bertembung keinginan kamu dan keinginan Allah. Memang kamu nak kalau boleh bagi bertemu dengan yang mudah, kemudian faedah banyak. Tapi Allah Ta'ala tak nak begitu. Allah Ta'ala tidak nak faedah untuk kamu, tapi Allah Ta'ala nak faedah untuk agama. Dan untuk kamu pula Allah Ta'ala nak bagi pahala. Allah Ta'ala nak bagi pahala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita dalam beragama ini perlu ada kejujuran. Barulah kita akan dikurniakan kemenangan oleh Allah, dunia dan juga akhirat.
Jangan beragama dalam bentuk mementingkan kepentingan diri sendiri. Liyuhiqqal haqqa, karena Allah ingin mencapaikan kebenaran, menghakikatkan yang benar ini Islam. Al-haq di sini kata ulama tafsir Islam. Liyuhiqqa ay liyu'izza. Liyu'izza Allahul Islam wa ahli. Karena kenapa Allah Ta'ala mentakdirkan kau bertemu dengan tentera musuh, kumpulan musuh? Karena tadi Allah Ta'ala sebut untuk Allah memenangkan kebenaran dengan perintahnya, dan juga menghapuskan, binasakan keseluruhan kafir. Dan begitu juga liyuhaqqa, Allah mentakdirkan begitu untuk Allah menguatkan kebenaran, dan juga ahlul haqqi, orang yang mendukung kebenaran. Wa yubtilal batil, dan Allah ingin menghapuskan kebatilan. Wa yubtila yudhibal batil an syirk al-kufr walau karihal mujrimun, walaupun orang-orang yang berdosa membencinya. Al-mujrimun al-musyrikun. Jadi orang yang berdosa memang dia bertungku lumus untuk mengalahkan kebenaran. Biarlah mereka nak cita-cita begitu, tapi Allah Ta'ala tetap akan menurunkan perintahnya, ataupun tetap Allah Ta'ala menurunkan ketetapannya untuk memenangkan kebenaran. Jadi cara Allah Ta'ala menang kebenaran itu macam mana tuan-tuan sekalian? Iaitu dengan melahirkan orang-orang yang sentiasa teguh dengan agama Allah, seumpama sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Dan Allah Ta'ala mentakdirkan kepayahan dalam perjuangan ini. Kalau Allah Ta'ala bagi menang mudah begitu saja, jadi tidak ada kualiti dia panggil. Sebab itu kita perhatikan tuan-tuan sekalian, dalam Rasulullah menjadi Rasul 23 tahun, berapa kali perang? Lebih kurang 80 kali. 80 kali. 30 kali Nabi pimpin sendiri. Dia panggil Al-Ghazawat. Dia panggil Al-Ghazawat. Al-Ghazwah, jamak dia Al-Ghazawat, peperangan. Kemudian 50 kali para sahabat pimpin Nabi. Sebab itu Nabi ini tuan-tuan sekalian, dia boleh nak pimpin sendiri, tapi dia perlu untuk mempersiapkan kalau nanti dia wafat nanti, dia perlu ada generasi yang mewarisi, menyambung. Jadi sebab itu Nabi lantik, walaupun dia sihat, tapi Nabi lantik, kamu jadi panglima, dengan kebolehan masing-masing. Jadi 30 kali Nabi pimpin sendiri, dan 50 kali sahabat pimpin. Jadi keseluruhan 80 kali peperangan. Jadi menggambarkan kepada kita bahawasanya Rasulullah dan sahabat-sahabat ini, kesungguhan mereka dalam menegakkan Islam ini tidak ada dipanggil tandingan. Memberi contoh kepada kita sepanjang zaman, termasuk kita tuan-tuan sekalian. Begitu juga kesungguhan dalam menyampaikan dakwah. Rasulullah setiap hari, setiap waktu tuan-tuan sekalian menyampaikan dakwah. Tidak ada orang di Mekah yang tidak dijumpai oleh Nabi. Tidak ada langsung, walaupun seorang. Jadi cuma ada yang menyambut, ada yang tak sahut. Dan bukan sekali Nabi jumpa, tidak. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, itu berulang kali Nabi jumpa. Ajak demi ajak. Sehingga kan Allah Ta'ala tutup pintu hati. Pintu hati. Dan orang yang tidak ditutup pintu hati oleh Allah, dia masuk Islam. Walaupun setelah 10 tahun. Ada yang setelah 5 tahun. Ada yang setelah 6 tahun. Ada yang setelah 7 tahun. Dan ada setelah Rasulullah berhijrah ke Mekah, ke Madinah, baru masuk Islam pun ada. Sebab itu tak putus asanya Nabi itu tentang Rasulullah, sehingga kan sebelum baginda wafat memejam mata, seluruh tanah Arab itu sudah berada di bawah kekuasaan Islam. Sehingga kan mula sebelum Rasulullah wafat lagi sudah tidak ada berhala di tanah Arab. Agama berhala ini sudah tidak ada di tanah Arab sampai ke hari ini, terutama sekali di Mekah dan Madinah.
dan juga di kebanyakan dipanggil muka bumi di tanah Arab, semenanjung tanah Arab itu kegigihan. Dan oleh kerana Rasulullah mempersiapkan sahabat-sahabat, selepas Rasulullah wafat, sahabat tidak duduk di Madinah. Kebanyakan mereka itu keluar, kerana mereka tahu bahawa Islam ini mesti disampaikan. Selagi mana mereka dengar di sana ada negara dan mereka boleh sampai, mereka akan pergi. Kita bayangkan para sahabat sampai ke Mesir, mengislamkan Amr bin As, mengislamkan rakyat Mesir, orang Mesir yang asalnya kosong Islam, beragama Kristian, agama Kipti. Hari ini tuan-tuan sekalian, rakyat Mesir 90% Islam, 95% Islam. Dan kita Aljazair, benua India, tuan-tuan bayangkan begitu jauh. Dan termasuk macam mana pendakwah gigih, walaupun nak sampai dari tanah Arab, nak sampai tanah Melayu ni tuan-tuan sekalian, kalau zaman itu kena laut, kapal terbang tak ada. Dan nak melalui jalan darat pula kena lukut Cina berapa menjauh. Jadi mereka merentasi lautan 6 bulan baru sampai. Tapi mereka sampai di sini tuan-tuan sekalian, dan kita masuk Islam. Cuba bayangkan, kalaulah sahabat-sahabat ini orang yang lemah semangat macam kita lah, takat Islam kita pun cukup dah. Anak-anak pun tak ajak semayang. Kita ni anak-anak pun tak ajak semayang. Kawan-kawan pun ramai tak semayang pun kita tak ajak. Adik-adik beradik kita pun tak semayang, kita tak ajak. Mana kita tak dilatih untuk jadi pendakwah. Bayangkanlah kalau sahabat-sahabat dulu macam kita, orang Islam dulu macam kita, lemah tuan-tuan, tak ada semangat mendakwah, apa akan jadi di tanah Melayu ini? Maka kita ni tuan sekalian, ada tandir di sini, tandir kita panggil. Kerana orang Islam, orang Melayu ni sebelum Islam ni beragama Hindu. Ya, alhamdulillah tuan-tuan sekalian, itu kuat nak sampai ke negeri China. Maka pergi 30 juta, bahkan mungkin lebih umat Islam di negeri di China, seluruh dunia. Itu hebatnya orang zaman dulu tuan-tuan sekalian. Kemudian istastaghithuna rabbakum, dan ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhan kamu. Jumlah sikit tuan-tuan sekalian, 300 lebih nak lawan 1000 orang. Kemudian tentera musuh ni pula 100 ekor. Dan makanan saja tuan-tuan sekalian, makanan saja 10 ekor unta. Dan makanan saja 1000 orang bawa 10 ekor unta. Orang Islam dengan sekalian, makanan buah kurma pun, maknanya bekalan tu setakat buah kurma, ayam gitu. Kemudian tentera musuh ada 100 tentera berkuda. 100 tentera berkuda. Tentera Islam hanya 2 sahaja tentera berkuda. Ada 2 sahaja tentera berkuda. Maka kata Allah, istastaghithuna rabbakum, dan ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhan kamu, fastajaba lakum, lalu Tuhan kamu memperkenankan untuk kamu. Fastajaba lakum, istajaba ay sami'a, mana Allah mendengar dan memperkenankan untuk kamu permohonan kamu itu. Anni, kata Allah, sesungguhnya aku mumiddukum, memberi bantuan kepada kamu. Imdad ni makna memberi bantuan kepada kamu. Bi alfin minal malaikah, dengan 1000 daripada malaikat, 1000 tentera daripada malaikat. Murdifina, yang murdifina ay yutbi'u ba'duhum ba'dan, yang turun berturut-turut. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam peperangan Badar ini, walaupun jumlah tentera Islam 300, tapi dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tentera daripada para malaikat. Wa ma ja'alahu Allah, dan tidak Allah menjadikannya, yakni bantuan untuk kamu itu dengan malaikat itu, illa busyra, melainkan sebagai khabar gembira untuk kamu dengan kemenangan. Walitatma'inna biqulubukum, dan supaya berasa tenteram dengannya, dengan pertolongan itu, dengan bantuan itu, hati-hati kamu. Wa man nasru illa min indillah,
dan tidak ada kemenangan melainkan dari sisi Allah. Innallaha azizul hakim. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa. Yang Maha Perkasa fi mulkihi, dalam kerajaannya. Tidak dapat ditewaskan, tidak ada yang dapat menewaskan Allah. Hakimun, lagi Maha bijaksana fi tadbiri wa syar'i, dalam pentadbirannya, dalam syariat dia. Jadi parti Allah Ta'ala sebut wa man nasru illa min indillah. Tidak ada kemenangan melainkan dari sisi Allah. Ini orang Islam tuan-tuan sekalian kena mengaji sungguh-sungguh. Kerana kita orang Islam, kita tak akan boleh menang kalau kita tinggal Allah Ta'ala. Dan itu ketetapan Allah untuk kita. Sebab itu di antara tanda kasih Allah kepada kita. Kalaulah kita tinggal Quran, tiba-tiba boleh menang, kita akan tinggal lagi lah. Kita akan tinggal lagi, akan tinggal. Tapi orang Islam, dia tak akan boleh menang melainkan dengan dia pegang teguh dengan Quran. Orang lain mungkin boleh, orang Barat, orang Cina, dia mungkin boleh. Sebab Allah Ta'ala hidupkan mereka untuk dunia saja, kemenangan dunia. Tapi kita ni Allah Ta'ala hidup kita ni untuk dunia akhirat, kemenangan, kebahagiaan abadi untuk akhirat. Kalaulah Allah Ta'ala tidak, sebab itu kita sakit dan bersedia. Orang Islam bila sakit, bersama sakit itu Allah Ta'ala hapuskan dosa, walaupun sikit. Begitulah juga rugi orang Islam kemudian, itu pun kafarah untuk dia. Dan sebab itu kita ingat tuan-tuan bersekalian ucapan Imam Malik rahimahullah. Dia pernah sebut, lan tasul hadil ummah illa bima salabi awwaluha. Umat ini, umat Islam ini tidak akan mencapai kebaikan, tidak akan mencapai kegemilangan, tidak akan mencapai kemajuan, ketinggian, melainkan dengan apa yang dicapai, melainkan dengan apa yang dicapai melaluinya oleh umat yang mula-mula dulu. Rasulullah dan para sahabat, umat yang mula-mula dulu, mereka mencapai kehebatan, ketinggian dengan Quran. Maka begitu umat selepas zaman dan pertama termasuk kita pun, kita hanya akan mencapai kemajuan, kegemilangan dengan Quran saja. Jadi sebab itu tuan-tuan bersa, hal lain itu tambahan, ekonomi ke apakah dan sebagainya, itu tambahan sebab itu. Jadi kerana itu tuan-tuan bersekalian, salah satu teori dalam ekonomi yang bawa kemajuan yang Islam tinggal hari ini, kerana mereka mengaji daripada Barat tapi tak mau tengok Quran. Tak mau tengok Quran. Baca Quran pun baca untuk ambil pahala saja. Tak mau nak parti sungguh-sungguh, tak mau ambil pengajaran, masih ragu lagi dengan apa yang disebut oleh Quran. Di antaranya tuan-tuan bersekalian, kita baca dalam sebelum ini, kita dah mengaji surah Al-A'raf, kita jumpa Allah Ta'ala menyebutkan, law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Jika penduduk satu negeri, ayat berapa? Ayat 96. Walau anna ahlal qura, dan jika sekiranya penduduk satu negeri itu beriman, wattaqaw, dan bertakwa kepada Allah, dan kami akan bukakan ke atas mereka pintu-pintu keberkatan di langit dan bumi. Keberkatan yang bersedia, kebaikan yang semakin bertambah, semakin bertambah, dan tidak ada kemudaratan. Hari ini tuan-tuan, kemajuan manusia ini ada kemudaratan. Bila maju saja, dia semakin jauh daripada agama. Itu kemajuan cara Barat, cara dipanggil Jepun dan sebagainya. Semakin maju, semakin jauh daripada agama. Semakin maju, semakin merosakkan. Institusi keluarga semakin lingkup, semakin musnah dan bahasanya. Tapi Allah Ta'ala sebut, jika sekiranya penduduk satu negeri itu beriman dan bertakwa, Allah akan bukakan pintu keberkatan berlangit dan bumi. Jadi tak ada dalam teori ekonomi mana-mana, kalau nak maju ni kena beriman, bertakwa. Yang duk bising hari ni, terus duit jatuh. Kita ni macam mana nak bagi duit kita naik balik supaya kita ni ekonomi pulih dan sebagainya. Kita bagi tahu sekalian, untuk kita lah, orang lain tak mau dengar, aku suka dia lah. Kita sendiri, kemajuan yang sebenar tuan-tuan persediaan iman dan takwa. Kena tengok apa kesilapan-kesilapan kita dalam keluarga kita, dalam kampung kita, dalam negeri kita, dalam negara kita. Ada benda-benda yang Allah Ta'ala tak redha yang kita masih buat.
kita basmikan, kita padam. InsyaAllah Allah Ta'ala akan tolong. Wa man nasru illa min indillah. Tidak ada kemenangan melainkan daripada Allah. Jadi kalau Allah Ta'ala sudah nafikan tidak ada kemenangan melainkan daripada Allah, siapa kita dalam silam kita nak datang? Tak. Kalau kita ingkar Allah Ta'ala pun, tapi kalau kita pandai berniaga, kita tetap akan menang. Itu fata morgana dipanggil. Itu semua kepalsuan dan pembohongan. Karena Allah Ta'ala sendiri sebut wa man nasru illa min indillah. Tidak ada kemenangan melainkan daripada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah azizun hakim. Sebab apa? Yang lain semua lemah. Hanya Allah Ta'ala saja azizun, yang maha perkasa. Yang lain semua, tuan-tuan sekalian, ada sisi tak cerdik dia, ada sisi lupa, ada sisi kebodohan dia. Yang maha bijaksana itu adalah Allah Ta'ala sahaja. Idh yughashikumun nu'asa. Dan ingatlah ketika Allah meliputkan kamu, Allah memberikan kepada kamu an-nu'as, mengantuk. Ini cara Allah Ta'ala nak tolong di medan perang. Allah Ta'ala bagi tentera Islam ni, Allah Ta'ala bagi kamu an-nu'asa, mengantuk, amanatan, sebagai keamanan minhu, daripadanya. Tuan-tuan sekalian, di antara faktor yang menyebabkan manusia tak lena ni ialah takut. Bila tak lena, tuan-tuan sekalian, besok tak cergas dan tak akan cergas. Bila tuan-tuan, mungkinlah ada ketika yang Allah Ta'ala uji kita, tak boleh lena malam. Bila tak boleh lena malam, tuan-tuan sekalian, jam habis. Nah, esok tu kepala otak jam habis. Macam mana tentera Islam? Macam mana nak lena, tuan-tuan sekalian? Musuh duk ada depan, duk tunggu siang esok nak perang. Tapi Allah Ta'ala kata idh yughashikumun nu'as. Dan ingatlah ketika yughashi, ghasyah ni meliputi. Tak kala Allah Ta'ala menjadikan mengantuk itu meliputi kamu semua, amanatan minhu, kerana nak memberi keamanan, ketenteraman daripada dia untuk kamu. Jadi tentera Islam malam tu, walaupun musuh ada di depan nak tunggu nak perang esok, lena jerak, tak ada nak risau kau langsung bangkit pagi esok, segar bugar, siap sedia untuk berperang. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an yutahhirukum. Dan dia menurunkan ke atas kamu daripada langit air. Hujan turun malam tu. Hujan turun. Allah Ta'ala turunkan hujan liyutahhirakum bih, untuk menyucikan kamu dengan air itu. Wa yuzhiba ankum rijzas syaitan. Dan untuk dia menghilangkan daripada kamu rijzas syaitan. Kata ulama dan tafsir, rijza ay waswasa syaitan, bisikan jahat daripada syaitan, wasawsis syaitan, wa khawatiruhu. Dan juga dipanggil khawatir, lintasan-lintasan daripada syaitan. Boleh menang ke tak boleh menang kita ni. Macam mana kita ni, air pun tak cukup nak minum. Nak air pun tak cukup nak minum ni, macam mana esok nak perang? Itu syaitan dia buat main macam-macam. Kemudian nak ambil wuduk pun tak ada. Ni macam mana kita sembahyang tak ambil wuduk ni? Sembahyang kita ni Allah Ta'ala terima ke tidak? Dan dah tak terima doa kita macam mana? Maka Allah Ta'ala turunkan hujan. Kata Allah, untuk menyucikan kamu. Dengan hujan itu kamu dapat dipanggil menyucikan, dapat menyucikan, mana mengambil wuduk dipanggil, menyucikan daripada hadas. Bahkan diceritakan ada yang tidur malam tu sampai mimpi pun ada. Tidur malam tu sampai mimpi. Dan mimpi keluar mani. Macam mana nak mandi pula? Maka Allah Ta'ala bagi ayat. وَلْيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ. Dan dia untuk dia menguatkan hati-hati kamu. Rabt ni mengikat. Asalnya rabt tu mengikat. Tapi ulama mentafsirkan iaitu untuk menguatkan hati-hati kamu. وَيُثَبِّتَ بِالْأَقْدَامِ. Dan juga meneguhkan tapak-tapak kaki kamu. Kata ulama dalam tafsir, وَيُثَبِّتُ بِهِ أَقْدَامِ بِالتَّلْبِيدِ الْأَرْضِ الرَّمْلِيَةِ. Bila hujan turun, tuan-tuan sekalian, pasir jadi kejap. Pasir jadi kejap. Itu makna diusabbitu. Dengan hujan itu Allah ingin meneguhkan dengannya tapak kaki kamu. Kata ulama tafsir, iaitu Allah meneguhkan, dipanggil jejak-jejak kamu bitalbid, dengan mengejakkan tanah yang berpasir,
dengan air hujan tadi, hatta la tanzaliqa fiha al-aqdam, sehingga tak tergelincir kaki. Sebab itu di padang pasir Allah Ta'ala siapkan unta saja yang boleh berjalan elok, kerana tapak kaki dia lebar, ya, dia boleh pijak pasir. Tapi orang manusia ni dia akan tergelincir, meletihkan, sangat meletihkan. Jalan tak apa jauh dah tak nak hilang. Tapi bila Allah Ta'ala turunkan hujan ni, dipanggil pasir jadi kejap, siapan untuk kamu nak berperang esok hari dengan kesungguhan. Jadi dia siapkan mental saja, dari segi fizikal, dari segi segala yang lain tu Allah Ta'ala dah siapkan. Idh yuhi rabbuka ilal malaikah, ingatlah ketika Tuhan telah memberi wahyu kepada malaikat. Ini malaikat yang dihantar tadi, yang dibekalkan oleh Allah kepada kamu untuk menjadi tentera bersama kamu. Allah wahyukan kepada malaikat-malaikat itu, anni ma'akum, bahwasanya aku bersama dengan kamu. Jadi menunjukkan malaikat pun tak boleh bantu kita kalau Allah Ta'ala tak takdirkan kebersamaan memberi kemenangan itu. Manusia, malaikat pun tak boleh tolong. Maka Allah Ta'ala isytiharkan pada malaikat, pergilah kamu menolong tentara beriman itu, pertolonganku bersama dengan kamu. Fathabbitul ladina amanu, maka teguhkanlah dengan kehadiran kamu itu, teguhkanlah orang-orang yang beriman. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, aku akan melontarkan ke dalam hati-hati orang kafir ar-ru'ba, perasaan gerun dan takut. Fadribu, maka pukullah oleh kamu semua, fawqal a'naq, di atas tengkuk-tengkuk musuh. Fawqa ni atas, fawqa atas, a'naq ni tengkuk. Wadribu minhum, dan pukullah, ya, kita sebut pancung. Wadribuhu minhum, dan pukullah, ya, jari-jari mereka, mana hujung-hujung jari mereka. Ini dipanggil, maknanya Allah Ta'ala orang kata apa, laksanakan, ya, teguhkan, beri keteguhan kepada orang beriman, dan aku akan lontarkan perasaan gerun ke dalam hati mereka. Lalu maka kamu sekalian laksanakanlah peperangan dengan sungguh-sungguh, ya, jangan ragu-ragu lagi, bunuhlah musuh-musuh kamu, ya. Dan dia panggil wadribu minhum kulla banan, dan pukullah, ya, jari-jari mereka. Yang ini dipanggil tentang berselian satu orang kata apa, kiasan, kinayah kepada kita bahwasanya peranglah dengan sungguh-sungguh, peranglah dengan sungguh-sungguh. Jadi sebab itu penyelesaian kesian ni ada waktu kena kesian, tapi ada waktu tak boleh kesian. Itu maksud Allah Ta'ala kata, kamu pukullah, pancunglah leher-leher mereka, ya, dan tetaplah jari-jari mereka, ya, jangan, maknanya sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam satu hadis Nabi SAW menyatakan, awsaqal ural iman, di antara tanda keteguhan iman itu ialah al-hubbu fillah, kasih kerana Allah, wal bughdu fillah, dan benci kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau hadir di medan perang itu mesti hadir dengan ketegasan, ya, mesti berperang sungguh-sungguh, termasuk kita terpaksa bunuh musuh. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.